Salam hormat dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 23 November bersama saya, Bumawin. Kita mulakan dengan perkembangan ini. Tempoh Perintah Kawalan Pergerakan Besyarat PKPB di daerah Kuching dilanjutkan sehingga 27 November ini. Pemangku Pengurusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Tan Sri Dato Amar Dato James Jemun Masing berkata keputusan melanjutkan PKPB diambil setelah penilaian risiko dilakukan. Jelasnya dalam tempoh 14 hari yang lepas masih terdapat 58 kes positif tempatan di daerah Kuching dan taburan kes-kes jangkitan ini tidak tertumpu kepada kawasan tertentu sahaja. Sekiranya dalam tempoh selanjutnya PKPB ini, JB, JP bin S mendapati bahawa tidak ada, ada lagi keperluan untuk menguat kuasa PKPB ialah dipendekkan pada bila bila masa. Beliau menyatakan demikian dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching menyentuh mengenai tata cara kemasukan dan tempoh kuarantin selama 14 hari apabila memasuki Sarawak. Beliau berkata tata cara sedia ada dilanjutkan sehingga diberitahu kelak. Tan Sri Dato' Amar Dr. James turut memaklumkan bahawa pergerakan keluar masuk merentasi daerah Kuching tidak dibenarkan kecuali untuk tugas rasmi dan tujuan berkerja. Surat dan pas kerja daripada Ketua Jabatan Majikan adalah memadai manakala bagi kes kecemasan adalah dibenarkan tetapi perlu memulai mohon permit dari Polis Diraja Malaysia PDRM. Dalam pada itu beliau turut memberitahu bilangan penumpang dalam kenderaan persendirian adalah mengikut kapasiti kenderaan dan tidak lagi terhad kepada tiga orang sahaja. Beliau juga mendedahkan bahawa pembukaan taska dan tadika di zon merah dan zon kuning dibenarkan beroperasi mengikut prosedur operasi standard SOP yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Kebajikan Wanita Keluarga dan Pembangunan Kanak-Kanak Sarawak KKWKPK pihak pengusaha taska dan tadika hendaklah bertanggungjawab sepenuhnya ke atas pemotohan SOP yang telah ditetapkan. Pihak taska dan tadika wajib memaklumkan kepada KKWKPK sebelum memulakan operasi. Jumlah kes positif COVID-19 di Sarawak kekal 1,055 kes setelah tiada kes baru direkodkan semalam. Tiada kluster baru juga dilaporkan dan terdapat enam kluster yang masih kekal aktif. Dalam sidang media yang sama, Tan Sri Dato Amar Dato James berkata, pasangan suami atau isteri bukan rakyat Sarawak yang menjalani kuarantin di Sarawak perlu menanggung sendiri kos kuarantin tersebut. Beliau berkata kerajaan negeri hanya membiayai kos penginapan bagi rakyat Sarawak uh, sepanjang tempoh kuarantin berkenaan. Jelasnya kerajaan negeri tidak menyediakan subsidi bagi bukan rakyat Sarawak termasuk suami isteri yang dikuarantin di Sarawak. A state government only pay subsidy for Sarawakian sahaja. Orang bukan Sarawakian, they have to pay for themselves kalau dia kena kuarantin di Sarawak. Pekan Long Lama serta kawasan sekitarnya mempunyai potensi untuk membangun pada masa akan datang. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Prof. Sim Kui Hian berkata, ia akan menjadi kenyataan apabila siapnya Sarawak Sabah Link Road, iaitu projek kerajaan negeri dan persekutuan yang akan memudahkan perhubungan di kawasan dua bandar. Jelasnya selain memendekkan tempoh perjalanan jalan tersebut memberi peluang kepada masyarakat luar bandar menambah sumber pendapatan serta menggalakkan aktiviti ekopelancongan. Beliau menyatakan demikian dalam majlis penyampaian sumbangan daripada Pertubuhan Membina Akhlak Cili Hormiri di Pekan Long Lama Miri mengenai perancangan membangunkan kawasan perumahan di Pekan Long Lama. Dato Sri Profesor Sim berkata, beliau akan meminta Perbadanan Pembangunan Perumahan iaitu agensi di bawah kementeriannya membuat perancangan mengenai perkara tersebut. Sementara itu, Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Telangusan, Dennis Ngau berkata, beliau telah memohon kepada Kerajaan Negeri untuk membina rumah kos sederhana dan rumah kos tinggi di Pekan Long Lama semasa persidangan DUN awal bulan ini. Dalam majlis ini, Datuk Seri Prof. Dr. Sim menyampaikan bantuan berupa barangan keperluan asas kepada 220 isi rumah dari 8 buah kampung di kawasan Long Lama. Beliau turut menyerahkan sumbangan cek dari Grand Project Kecil luar bandar masing-masingnya bernilai RM10000 kepada pertubuhan Membina Akhlak Cili Kormiri dan SJKC Kiti Long Lama. Turut disampaikan pelitup separuh muka sumbangan pertubuhan Membina Akhlak Cili Kormiri kepada SJKC Kiti Long Lama dan Sekolah Kebangsaan Ubong Imang Long Lama. Pertubuhan itu turut menyumbangkan wang berjumlah RM3000 kepada SJKC Kiti Long Lama. Pembinaan rumah sementara bagi penduduk rumah Julian dan rumah Langi di Pasai Siong Tengah Sibu sedang giat dilaksana. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tamin, Christopher Girasamam berkata, seramai 37 keluarga akan menerima bantuan bahan binaan secara berperingkat untuk membina rumah berkenaan. Jelasnya bantuan bahan binaan rumah panjang itu bagi membantu penduduk yang kehilangan tempat tinggal ekoran kebakaran rumah panjang mereka. Bantuan telah diserahkan oleh wakil daripada Pusat Hidmat Dun Tamin. Bercakap kepada pemberita RTM ketika dihubungi, Christopher berkata kerja-kerja pembinaan akan dilaksana oleh penduduk setempat secara gotong royong. Beliau berharap bantuan tersebut dapat meringankan beban penduduk sementara menanti pembinaan rumah panjang yang baru. Dua buah blok rumah panjang panjang iaitu rumah jelian dan rumah langi di Pasai Siong Tengah Sibu musnah dalam satu kejadian kebakaran pada Oktober lepas. Penduduk di bahagian Miri diingatkan supaya terus mengamalkan cara hidup sehat termasuk penjagaan pemakanan bagi mengurangkan peningkatan jumlah pesakit diabetes. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Senadin, Datuk Lee Kim Shin berkata, penjagaan kesihatan yang berterusan juga dapat mengurangkan kadar komplikasi terhadap pesakit diabetes yang lazimnya membabitkan penyakit jantung. Jelas beliau pencegahan amat perlu berikutan statistik pesakit yang menerima rawatan di klinik diabetik miri merangkumi kira-kira 80 orang pesakit direkodkan setiap bulan. Jumlah itu tidak termasuk mereka yang menerima rawatan susulan sebagai pesakit luar hospital miri dan klinik kesihatan di miri. Dato' Lee yang juga Menteri Pengangkutan Sarawak berucap dalam majlis penyerahan peralatan glukosa darah anjuran persatuan diabetes miri di sebuah hotel terkemuka di miri. Beliau berharap dengan penyerahan peralatan glukosa tersebut, ia mampu meringankan beban pesakit memantau bacaan gula dalam darah mereka. Datuk Lee turut menyokong usaha murni persatuan mencegah penyakit tidak berjangkit dengan menyumbang RM10,000 setiap tahun untuk menampung keperluan dan aktiviti persatuan itu. Dalam majlis tersebut, beliau turut menyampaikan kit peralatan glukosa darah kepada 12 orang ahli persatuan berkenaan. Lebih 100 buah rumah panjang dalam Dewan Undangan Negeri Dun Mulu bakal menikmati bekalan elektrik 24 jam menjelang akhir tahun 2021 menerusi projek bekalan elektrik luar bandar. Ahli Dewan Undangan Negeri Mulu, Dato' Gerawat Gala berkata, ketika ini beberapa buah rumah panjang dan kampung, termasuk di kawasan Kedaya Telangusan dan Sekaan dalam proses mendapatkan bekalan elektrik. Datuk Gerawat yang juga timbalan Speaker Dun Sarawak berkata kerajaan negeri akan terus berusaha menyediakan kemudahan asas kepada penduduk luar bandar seperti elektrik, air dan jalan raya untuk meningkatkan sosioekonomi mereka. Beliau berucap dalam Majlis Kesyukuran Kaunselor dan Jangkauan Ilmu Rumah Tangga di Kampung Lonjei, Ulu Baram, Miri. Datuk Gerawat turut menasihati penduduk tidak mudah alpa dengan penggunaan elektrik bergutan kes kebakaran rumah panjang yang sering berlaku di negeri ini kerana hasil forensik pihak bomba mendapati kebanyakan punca kebakaran adalah dari litar elektrik. Turut diadakan dalam majlis tersebut ceramah keselamatan kebakaran yang disampaikan Ketua Bomba dan Penyelamat Zon 6 Miri, Penguasa Bomba Kanan 1, La Po Kiong. Ceramah keselamatan ini antara lain menyentuh aspek pemadaman kebakaran, reka bentuk keselamatan pembinaan rumah panjang, penubuhan bomba komuniti dan pelindungan insurans untuk rumah panjang. Program Jiwa Murni oleh Tentera Darat Malaysia akan diteruskan walaupun negara berdepan wabak Covid-19 namun pelaksanaan program tetap mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan dengan tumpuan program di kawasan zon hijau. Di penghujung tahun ini, Brigade ketiga Infanteri Malaysia telah memilih kampung Pakit A di Seri Aman bagi pelaksanaan program dengan melibatkan 13 rejimen Askar Melayu Diraja Kem Pakit. Selain melakukan aktiviti gotong royong membersih kawasan kampung, turut diadakan pemeriksaan kesihatan untuk penduduk kampung. Panglima Brigade ketiga Infanteri Malaysia, Brigadier General Dato Azhar Ahmad yang hadir pada program berkenaan berkesempatan menyentuni golongan warga emas di kampung tersebut dan menyampaikan sumbangan kepada mereka. Kita berharap uh, program begini kita akan teruskan eh, dari masa ke semasa untuk menentukan hubungan pihak awam dan tentera itu sentiasa terjalin dan kita sentiasa mematuhi uh, uh, pengukalan SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan spesifik kerajaan Negeri Sarawak. Belanjawan 2021 yang dibentangkan oleh Menteri Kewangan Tengku Dato Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz pada 6 November lepas mengundang pelbagai reaksi daripada masyarakat Malaysia. Ia dilihat bersifat menyeluruh termasuk untuk golongan wanita dan kanak-kanak tinjauan RTM mendapati penduduk di Bandaraya Kuching menghargai dan menyambut baik belanjawan tersebut yang antara lain memperuntukkan dana sejumlah 10 juta ringgit untuk program saringan kanser cervix dan insentif subsidi ujian memogram kepada wanita berisiko tinggi mendapat kanser payudara. Saya rasa mencegah lebih baik daripada merawat kerana kanser uh, payudara dan kanser cervix adalah penyakit yang membawa maut dan antara penyakit yang tertinggi di Malaysia. Saya rasa belanjawan kali ini baik selain mengutamakan keperluan menghadapi pandemik, ia juga menyelitkan peruntukan memperkasakan wanita dari segi kesihatan terutama dalam pencegahan kanser serviks dan kanser payudara. Peruntukan tersebut merupakan keprihatinan kerajaan terhadap golongan wanita bagi memperkasa diri dan memainkan peranan dalam menangani kanser dengan memilih mengamalkan gaya hidup sehat dan menjalani ujian saringan. Belanjawan tersebut juga memperuntukkan RM90 juta ringgit bagi pelaksanaan program imunisasi pneumococcal untuk kanak-kanak yang dijangka memanfaatkan 500,000 kanak-kanak. Baik, sekian berita pagi Sarawak hari ini. Sentiasa pakai pelitup separuh muka ketika berada di kawasan tumpuan awam. Bersama kita putuskan rantaian COVID-19. Sekian, saya Bumawin, jumpa lagi.